Alright, let's do this. So lepas kami lepak 2 hari dekat Labuan Bajo, kami pun pilih tengok biawak paling besar di dunia, biawak Komodo. Taman Negara Komodo ni berdekatan dengan Pulau Flores, Indonesia. Dekat situ ada lebih kurang 5,700 biawak Komodo sekitar 3 pulau. Pulau Komodo, Rinca dan Padar. Satu-satunya cara nak ke Pulau Komodo ni adalah hampa kena ambil boat trip daripada Pekan Labuan Bajo. So kat situ nanti ada banyak je tour company yang offer macam-macam package, dari package Menteri Kayangan ke package rakyat marhain macam aku ni. So boleh lah pilih nak yang mana. Normally Komodo trip ni mereka buat dalam 3 hari 2 malam. So hari pertama kami berkumpul di Port Labuan Bajo. Dekat sini kami berjumpa lah dengan tour guide dan kawan-kawan baru kami untuk 3 hari 2 malam. Rasa macam pergi camp motivasi sekolah pula. So lepas dah naik boat, first stop Pulau Kelor. Tu dia, ni pulau pertama kita daripada Labuan Bajo. Kami nak ragas naik atas, boleh lah aku ambil gambar sikit-sikit. Pulau Kelor ni pulau kecil yang ada bukit, dan dari atas tu hampa boleh tengok view Gunung Ganang Flores yang cantik tersergam indah. So lepas tu kami ke destinasi yang kedua, iaitu Pulau Rinca. Dan di sinilah tempat kami nak tengok geng-geng biawak Komodo tu. So kita orang dekat Pulau Rinca, kita nak pergi tengok biawak Komodo kan, Helmy? Mereka kata tahun ni lagi banyak biawak Komodo daripada kat Pulau Komodo sana tu. So selain Pulau Komodo, dekat Pulau Rinca ni mereka kata ada dalam lebih 1,000 biawak Komodo duk tahun ni. Dan Rinca ni kurang crowded sikit compare di Pulau Komodo. Yalah, dengan manusia lagi, dengan biawak lagi. So jadi ramai lah belah tu. Biawak pun pening perasan. Okay, so normally akan ada 2 ranger yang akan guide kita depan dan belakang. Make sure hampa duduk tengah-tengah. Kalau tak, pakat jadi lok kenduri untuk bewak lah. Kami lah ni duduk dekat Pulau Komodo. Mai tengok bewak kat sini. Banyak sangat bewak ni. Ni tengok ni, besar nak mampus ni. Ni nama dia Apik Murad. Aku bagi nama dia sempena nama kawan baik aku. Selesai beramah mesra dengan bewak yang tak mesra mana ni, kami pun berangkatlah ke Pulau Kalong. Kami duduk tahun ni jadi reja pula, tunggu nak tengok kelawak. So kat sini time senja hampa boleh tengok beribu lah kelawak keluar cari makan. Niat amai tengok bewak, tapi dia bawa tengok kelawak sekali. Layan je lah. Tu dia melaun mana pula serupa Patrick dalam cerita SpongeBob ni. So esok tu nak berbye jugalah, sebab awal pagi kami dah kena hike nak tengok sunrise dekat Pulau Padar ni. Kami lah ni dekat Pulau Padar, duk tunggu matahari nak naik. Cantik sungguh pulau ni. Rasa macam dalam cerita Jurassic Park tu. Tu dia dinosaur mai dah. Pulau Padar antara tempat yang paling cantik di Indonesia. Hang rasa macam duduk dalam cerita Jurassic Park, duk tunggu dinosaur nak mai timbul makan hang je. Plot twist, tak ada dinosaur tapi ada biawak Komodo kat sini. So nak datang sini ada kena bayar entrance fee sikit, tapi I tak sure lah berapa. Rasanya untuk kita orang berdua ni RM215,000 kan, Helmy? RM215,000. RM215,000 untuk kita orang berdua. Lepas tu kami pun pusing lah kot belakang Pulau Padar ni untuk ke Pink Beach. Dekat sini semua pantai dia pink-pink. Tapi di Padar ni mereka kata pasir dia yang terpaling pink serupa buah jambu. Kat sini kena jaga-jaga sikit sebab banyak biawak Komodo dan banyak juga biawak darat yang duk perhati hampa, tambah-tambah awet-awet cun tu. Lepas tu kami pun sambung lah naik boat nak pergi tengok mantare. Okey lah ni aku nak pergi berenang nak cari mantare. Mas, dalam ni ada biawak Komodo kah? Aku terjun dulu ya mas. Tapi itulah, manta tak keluar. Terkejut kot tengok aku, confused ni orang ke biawak Komodo. Last jumpalah saya kong penyu. So lepas tidur 1 malam bermimpikan biawak Komodo, kami pun menghala balik ke Labuan Bajo. So kami buatlah last stop di Pulau Kanawa. Kanawa ni sebuah pulau kecil yang cantik dan air dah biru lah. Kat sini boleh lah hampa nak snorkeling ke, sebab kat sini tak ada biawak Komodo, cuma ada biawak darat je. Tapi kat sini lah aku dapat sunburn. Maka dengan sunburn itu tamatlah cerita trip kami ke Taman Negara Komodo ni. Tercapai jugalah cita-cita kami nak tengok biawak Komodo yang semakin terancam ni. Overall kami puas hati dengan tour guide kami, dan yang paling best dapat kenal kawan baru dari sekitar Indonesia. So, harga trip kami ni dalam RM2.4 juta atau RM751 kepala. Ni termasuklah makan dan tempat tinggal. Kira okey dan kami berpuas hati lah, walaupun selalu makan Indomie je kan. Okey, akhir kata kurangkan biawak darat dan peliharalah biawak Komodo.
Jangan lupa subscribe YouTube kami dan follow Instagram kami. Hey, why next?